بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Yang dihormati Tuan Pengurus Majlis, para hakim yang bijaksana dan hadirin sekalian, selamat sejahtera saya ucapkan. Saya Muhammad Khalis Imamul Halifi daripada Sekolah Negeri Maya Pasiris Kota Pahat akan menyampaikan cerita yang bertajuk Lieutenant Adnan. Menurut Kamus Dewan edisi keempat, merdeka ialah bebas daripada penjagaan, kurungan, naungan dan sebagainya. Lepas daripada tebusan, tuntutan, berdiri sendiri, tidak bergantung pada yang lain, Malaysia ialah sebuah negara yang merdeka. Kawan-kawan dah tahu siapa kalah kena Adnan. Lieutenant Adnan Dosendi merupakan seorang pahlawan perkasa negara. Beliau telah terkorban dalam pertempuran dengan Jepun di Bukit Candu Pasir Panjang. Hai kawan-kawan, pada tahun 1934, Kampung Sungai Romai, Selangor telah digunungi oleh angkutan tentera British. Mereka hendak mencari anak-anak muda tempatan untuk diserapkan ke dalam pasukan askar Melayu. Tidaklah, beberapa pemuda kampung termasuk Adnan Desaji berminat menjadi tentera, namun bapanya tidak setuju. Ayah, menyekat Adnan menjadi askar Melayu, tanya Adnan. Adnan, ayah dan ibumu sudah tua, bagaimana dengan kami nanti? Respon ayah Adnan lagi. Adnan dekat, dia bersama beberapa orang rakan keluar dari kampung dan menuju ke kem latihan ketenteraan di Port Dickson. Adnan mendaftarkan diri dan menjalani latihan fizikal dan mental bagi melayakkan diri untuk menjadi seorang tentera. Keberanian dan kesungguhan yang digunakan oleh Adnan, beliau diserapkan ke dalam pasukan askar Melayu. Tidak lama kemudian, Adnan dinaikkan pangkat sekali lagi dan menjadi seorang lieutenant. Ketika perang dunia yang kedua, Lieutenant Adnan Desaji telah terkorban semasa mempertahankan tanah Melayu daripada serangan tentera Jepun. Jika terdapat 10 orang seperti dia, belum pasti askar Melayu jatuh ke tangan Jepun, kata Jeneral Tomoyuki Yamashita. Akhir sekali, pertempuran di Bukit Candu dan terletak di pasir pada Singap itu menyaksikan gugurnya seorang pemirah Melayu yang begitu digerungi oleh musuh. Kepada pengajaran yang dapat diperolehnya dari kisah kemahiran, termasuklah kita hendaklah berani mempertahankan negara daripada penjajah. Seterusnya, kita hendaklah memiliki semangat cinta akan negara. Akhir sekali, kita hendaklah berani mempertahankan marwah diri dan keluarga. Kesimpulannya, kita hendaklah menyambut sambutan Hari Kemerdekaan pada setiap tahun. Sambutan ini ternyata memberikan manfaat perpaduan kepada semua rakyat di negara Malaysia. Takkan Melayu hilang dunia, bahkan Melayu hilang kuasa. Sekolah atas segala dunia, negara merdeka aman sentosa. Sebagai mengakhiri cerita saya mohon maaf jika tersilap kata dan terlanjur bahasa. Sekian, terima kasih.